Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera, saya Mahdi Abdullah, produk persatuan syarikat WIN Impact Network Seberat. Hari ini saya bersama dengan Puan Kamaria daripada mana tadi? Pasir Putih, Kelantan. Hari ini tuan-tuan dan puan, beliau nak kongsikan kepada anda semua testimoni anak beliau sendiri setelah menggunakan MD7 Antidote. Silakan puan, kongsikan kepada kami semua apakah kesan ataupun apakah masalah anak puan selepas menggunakan, dan sebelum tu macam mana dan selepas menggunakan Antidote, apakah kesannya yang dialami oleh anak puan. Silakan. Okay, sebelum makan Antidote ni, anak akak batuk. Masa tu bulan puasa, 3 orang batuk. Memang setiap malam memang dia orang batuk. 3 orang. Okay. Lepas tu lepas makan Antidote, satu malam sebelum tidur tu, malam tu sebab dah sampai untuk akak ni. Terus pakai satu sachet tu, malam tu memang tak dengar pun dia orang batuk. Maknanya anak akak batuk Habis satu botol ubat ni. ubat Okey. Maknanya selepas makan satu sachet Antidote, malam tu terus hilang batuk. Tak dengar betul. Alhamdulillah. Okay, itulah dia tuan-tuan dan puan, perkongsian daripada Kak Kamaria daripada Pasir Putih, Kelantan untuk anak beliau yang menggunakan MD7 Antidote. Hai tuan-tuan dan puan, mari kita sama-sama doakan agar anak puan dan sisi keluarga beliau berada dalam keadaan dilindungi oleh Allah SWT dan diberikan keselamatan.